kan, kita akan fokuskan tentang kompang. Dan untuk kali ini, Cikgu Zakuan dan juga Cikgu Abu akan kongsikan cara memegang dan juga cara untuk bermain kompang ni macam mana. Betul ke cara pegang macam ni ke? Macam ni ke? Jadi kita nak minta penjelasan daripada kedua-dua orang guru kita. Silakan Cikgu. Okey, secara asasnya kita boleh pegang kompang secara dua position, dua kedudukan. Okey, ini cara yang pertama, tangan pegang di bawah kompang. Okey, cara yang pertama, so kita akan palu macam inilah. Okey, dan cara yang kedua, tangan kompang di depan, tangan pegang di seperti ini. Okey. Okey. Baik. Okey, dan kita akan palu macam ni. Okey. Betul juga boleh? Betul, betul. Okey. Yang pertama tadi, tangan support di bawah. Okey. Tangan kiri support di bawah untuk tangan kanan memalu. Okey, cara yang kedua, kompang di depan. Kita pegang di sisilah. Di sisi, okey. Palu sama juga. Wah. Okey, itu untuk bahagian depan. Kalau ya. Abu Cikgu, Abu boleh kongsikan untuk di bahagian belakang supaya murid boleh nampak tadi yang jari. Kedudukan jari. Kedudukan jari di tangan tadi bahagian belakang. Untuk kedudukan jari semasa memegang kompang. Baik. Yang pertama tadi, pegang di bawah ni. Baik. Di bawah ni. Jari yang empat di luar ni, hati-hati jangan terlalu ada atas sangat sebab nanti dia memegang kulit ni, dia tak bunyi. Mengganggu bunyi tone tu keluar. Yeah. Dia tak bergetar. Pegang di baluh ni, tulang baluh ni. Okey, bahagian dalam, ibu jari pegang di bahagian dalam ni. Untuk dalam. Seimbangkan, kuat memegang dia. Okey. Cara kedua, pegang di tepi. Pegang di tepi. Kedudukan kompang di depan kita. Empat jari di dalam baluh dan satu jari di luar. Luar. Tepi belulang ni. Pun sama juga, jangan terlalu dalam sebab mengganggu kulit untuk bergetar dan menghasilkan bunyi. Pegang di tulang baluh. Baik cikgu, kita dah tahu cara untuk memegang kompang. Sekarang kita nak belajar pula cara untuk memainkan ataupun nak palu kompang ni. Macam mana cara cikgu? Okey, paluan kompang ni secara asasnya ada dua bunyi. Dua bunyi yang asasnya, iaitu bunyi boom dan juga bunyi pak. Okey, kita boleh mulakan latihan untuk bunyi paluan boom. Paluan boom terlebih dahulu, boom, cikgu. Okey. Okay. Sebelum tu, kita boleh tengok carta di sebelah Cikgu Abul. Okey. Paluan boom, kita akan main secara dua bar. Okey, dua bar. Boom, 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 boom. Ada empat notasi di situ. Untuk bar pertama, Cikgu Abul boleh tunjukkan. Okey. Boom, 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 boom. Okey, kita terus sambung sebab dia dua bar dan boom, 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 boom. Boom. Okey, boleh kita mula? Boleh. Okey, saya akan kira dulu. Satu, dua, tiga, empat, baru kita mula. Okey. Okey, sebelum tu, paluan boom. Macam mana Cikgu Abul? Paluan boom. Jari kanan dirapatkan. Okey, dan kita pukul di bahagian lebih kurang satu per dua daripada belulang ni. Okay. Bukan di kayu ni, tapi atas sikit. Jari kita tu, dua ruas, satu, dua, berada di dalam. Dan rapat. Rapatkan. Bila pukul, jangan kita lekatkan. Kita pukul dan angkat supaya dia berbunyi dengung boom tu. Tengok ya. Okey. Rapat jari dan pukul. Okey. Dengar kan bunyi boom tu kan? Dia berdengung boom tu kan? Okay. Betul. Cuba tengok rapat jari. Okey, rapat jari. Dan pukul di, jangan bengkok sini sangat, jangan ni sangat, biasa. Biasa. Okey, okay. Tenang. Dan pukul di sini. Empat kali ya. Boleh cikgu. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Cuba Mira. 1 2 3 4. Yang keempat. Yang last tu betul. Ya. 1 2 3 4. Yang keempat tu betul sebab tadi dia angkat kan? Pukul dan angkat. Itu dah betul. Betul kan? Pukul dan angkat. Ya, lebih baik. Okay. Pukul dan angkat. Pukul dan angkat. Pukul dan angkat. Ya, betul, betul. Yes. Ya, betul. Macam tu cara cikgu. Kena bunyi bung dengung tu. Okey, kalau tak, kalau kita tak angkat, dia bunyi tak ada keluar bunyi bung tu. Bunyi mati, bunyi mute. Okey. Kita cuba dua bar bunyi bung. Boleh, 8 cikgu? Kali. Okey. After 4, 1 2 3 4. Okey.
Okey. Wah. Boleh. Boleh? Okey cikgu. Ini bahagian untuk boom. Bagaimana pula untuk bahagian pak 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 tu cikgu? Okey. Untuk bunyi pak ni kita akan tepuk di bahagian tengah belulang. Okey. Ada pelbagai cara. Itu bergantung kepada cara permainan individu tersebutlah. Okey. Salah satu caranya ialah kita mendahulukan dua jari, iaitu jari ibu jari dan juga jari kelingking mendahului ketiga jari yang lain. Okey, dia akan bunyi macam tu. Okey, anda nampak Okey. Murid-murid di rumah semua nampak Dua jari, iaitu jari ibu jari dan juga jari kelingking mendahului tiga jari yang lain. Okey. Okey. Ini pun boleh janji dia bunyi pak. Bunyi pak ni sebenarnya lebih senang cikgu boleh kan? Untuk dihasilkan berbanding bunyi boom. Okey, boleh kita cuba? Boleh cikgu, mari boleh, kita. Okey. After four, sebanyak 8 kiraan Okey, 8 kali paluan. Okey. 1 2 3 4. Okey, betul. Okey. Dan sekarang kita untuk episod kita kali ini kita akan fokuskan kepada dua jenis pukulan ataupun paluan, iaitu boom dan pak. Kalau macam tu cikgu, kita buat lagi sekali tapi kita gabungkan antara boom dan pak. Boleh. Selalu kalau bagi permainan kompang ni, yang mana datang dulu cikgu? Boom dulu ke pak dulu? Untuk kita punya latihan dulu, kita akan main boom dahulu, boom kemudian dahulu, pak. Kemudian okay. Boom sebanyak 2 bar. Okey. Kemudian terus sambung dengan pak sebanyak 2 bar. Okey. Boleh 8. 8 dan 8. Ya, 8 dan 8. Count cikgu apa? 1 2 3 4. Itulah. Okay. Itu dia punya latihannya lah. Latihannya boom dan juga digabung dengan pak.